Salam sejahtera Malaysia, Dinyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sila tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia ku kita jaga kita. Kita akan mulakan berita terbaru daripada channel ini. Tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia, Dinyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini harapan seluruh rakyat Malaysia masih lagi sama sampai sekarang yaitu kita mau supaya Jolo dapat ditangkap <laughs> Jolo dapat ditangkap dibawa balik ke Malaysia supaya dia dapat pengadilan seadil-adilnya kalau dia salah salahlah kalau dia betul betul lah uh, jadi uh, saya harap uh, saya harap dengan lebih kurang 30 juta rakyat Malaysia ini kita berharap semoga Jolo dapat ditangkap dapat dibawa balik Uh, walaupun sudah lama usaha, tapi saya percaya polis di Malaysia masih lagi uh, berusaha untuk mencari di mana Jo Jambul, <laughs> Jolo ni lah. Uh, sekarang ada berita terbaru untuk Jolo, tahu? Saya ingin kongsikan Jolo diarahkan lucut hak berlian sempurna. Hakim mendapati tiga berlian itu dibeli menggunakan dana 1 MDB yang diseleweng. Ah. Uh. Lu tak hijau yang didakwa dalang menyeleweng dana 1MDB diperintah melucut hak berlian sempurna dibeli untuk ibunya daripada pembuat barang kemas yang mereka bentuk perhiasan selebriti seperti Beyoncé dan Adele Hakim Mahkamah Persekutuan di Los Angeles pada Isnin telah pun mengeluarkan perintah memerintahkan ahli perniagaan yang dalam buruan sekarang ini yang memang famous lah dikenali seluruh dunia lebih kenali sebagai Julo ni untuk menyerahkan tuntutan terhadap cincin berlian 7.35 karat serta subang berlian sepadan yang kedua-duanya melebihi 3 karat hakim mendapati dia ianya telah dibeli ya berlian ini telah dibeli dengan menggunakan dana berbilion dolar yang diseleweng daripada 1MDB cincin berkenaan sekarang ini dinilai sekitar US dollar 1.17 juta dan subang itu pula dianggarkan bernilai US dollar 628 ribu oh, ini cincin harganya lebih kurang 5 juta ringgit gila ke apa uh, subang itu pula 628 ribu US dollar dikurang berapa? 3 juta lebih ni. Tiga berlian tersebut direka bentuk oleh mereka berprestij berpengkalan di New York. Loren Swartz yang menurut pendakwa Amerika Syarikat turut membuat rantai leher berjumlah USD 23 juta bertata berlian merah, merah jambu untuk dijadikan pemberat kertas dan secara peribadi dihantar kepada Rosma Mansur, isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak menurut testimoni mahkamah Amerika Syarikat. Wih, hebatnya. Rusma Mansur ini memang hebat lah. Oh, kalau betul ini pemberat kertas 23 juta. Hmm, kayanya Kayaknya hakim daerah AS Del di Los Angeles menyifatkan berlian dijadikan hadiah daripada Lo kepada ibunya Evelyn adalah permata hasil jenayah di Selewing menerusi penemuan 1MDB Loh Jo masih diburu oleh pendakwa uh, oleh pihak berkuasa Amerika Syarikat dan Malaysia pada Jun, Loh Jo mencapai persetujuan dengan Jabatan Keadilan Amerika Syarikat untuk mengembalikan aset lebih 100 juta US dollar didakwa diperoleh dengan menggunakan dana 1MDB dia dituduh bersama bekas pegawai perbankan kumpulan Goldman Sachs yang disabitkan pada perbicaraan di New York pada 2022. Dalam pada itu dalam kes yang berkaitan bekas peguam mon MDB Jasmine Low diarahkan pada Isnin melucut hak lakaran pensel lukisan Pablo Picasso berjudul Trois Femmes Nues et Bustes di Home yang dibeli sekitar 1.4 juta US dollar. Low uh, Jasmine Low yang didakwa oleh pihak berkuasa Malaysia dan memberikan keterangan terhadap Najib tahun ini juga bersetuju menyerahkan US dolar 25,000 dalam akaun bank Swiss menurut arahan ditandatangani pada Isnin oleh Visa. Daripada FMT anda boleh layar ini di FMT ni Jolo di arah lucut hak berlian sempurna 23 Julai. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya cinta Malaysia aku kita jaga kita Bye -bye. Salam sejahtera Malaysia Wow Betulkah anak Najib Razak Bekerjasama dengan Pemimpin Perikatan Nasional Bekerjasama dengan Perikatan Nasional Untuk gulingkan Kerajaan Pahang Wow, ini memang dahsyat mengejutkan seluruh planet. Anak bosku, Najib Razak yang sekarang ini sudah penjara dan dengar-dengar kata anak bosku pun ini pun banyak juga masalah dia sekarang. Tara masalah dia kalau anda masih ingat tentang LHDN. <laughs> anak bosku betulkah jumpa PN untuk gulingkan kerajaan Pahang? Apa dia boleh dapat? Hmm. kecualilah tiba-tiba dia jadi ketua menteri besar Pahang. Ha. Tapi ini pengakuan daripada anak bosku ini. Ha. ini cerita sebenar dia. Anak bosku menafikan ya ingat dengar baik-baik anak bosku menafikan jumpa peringkat nasional guling kerajaan Pahang. Tak ada. Nizar Najib berkata beliau tidak akan berkomplot tidak akan berkumpul atau untuk mengkhianati amno yang diperjuangkan oleh keluarganya termasuk oleh ayahnya sendiri Najib Razak. Nizar Najib menafikan penularan hantaran di media sosial yang mengaitkannya dengan dakwaan kegoyahan kerajaan Pahang Adun Pramuh iaitu Nizar Najib menafikan beliau berjumpa dengan pemimpin pembangkang untuk menggulingkan pentadbiran Pahang yang sekarang ini diterajui oleh Wan Rosdi Wan Ismail anak kepada bekas perdana menteri Najib Razak itu berkata mustahil untuk beliau berkomplot dan mengkhianati AMNO yang telah diperjuangkan oleh keluarganya bersama-sama sejak ahli AMNO ahli amnu bersama-sama dengan ahli amnu sejak ia ditubuhkan pada tahun 1946. Menurut kenyataan beliau, pertemuan dongeng ini tidak pernah berlaku sama sekali. Ayahanda Datuk Sri Najib selalu berpesan, walau bagaimana susah pun keadaan kita, agar setiap, uh, kita agar setia kepada parti. Kata Nizar yang juga ex Kupang dalam kenyataan. Terdahulu, Tular satu hantaran di media sosial kononnya mengatakan kerajaan Pahang sekarang ini sedang goyah dan akan membentuk pentadbiran yang baru hantaran itu pula tiba-tiba mengaitkan anak bosku Najib Razak yang dilaporkan mengadakan pertemuan dengan pemimpin perikatan nasional Nizar yang memegang portfolio pelaburan perindustrian sains teknologi inovasi dan alam sekitar Pahang berkata beliau menghormati kepimpinan Wan Rosdi dan tidak akan sesekali mengkhianati kepercayaan yang telah diberikan kepadanya. Beliau juga turut menegaskan bukan seorang katak politik. beliau turut menegaskan beliau bukan seorang katak politik yang sanggup menggadaikan prinsip dan maruah serta menjualkan diri ke mana-mana pembida. Oh, nanti ada dalam perikatan nasional tahu yang terasa. Siapa makan lada dia terasa pedas. Mungkin ada dalam perikatan nasional sekarang ini yang uh, jadi katak parti. <tuh> Siapa dia? Pikir-fikirkanlah. Oleh itu cukup-cukuplah untuk sebarkan fitnah untuk keuntungan politik murahan dia kata. Mesejnya jelas kata beliau, saya kekal setia bersama AMNO dan Barisan Nasional serta kerajaan Pahang yang ada sekarang tegasnya dalam kenyataan itu jadi siapa yang kasih fitnah ini berhentilah aduh berdosa tahu fitnah ha. denyut nadi suara rakyat berjumpa di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe like dan share kita jumpa lagi bye bye wow ada kabar berita angin terbaru yang cukup panas adakah Zahid Hamidi akan membawa UMNO keluar daripada Parlimen Nasional eh keluar daripada Kerajaan Perpaduan. Ha itu sebenarnya dan bekerjasama dengan PAS. Wah. Ada orang kata Zahid Hamidi oh telah pun ditemui, dijumpai. Ha ah, telah pun ah, kononnya ada pas jumpa Zahid. Betulkah? Ha ah, betulkah? Jawapannya ini. Untuk kerjasama. PAS tak jumpa saya kata Zaida Midi. ini beritanya ha, daripada FMT 23 Julai baru ni ha, kurang pukul, pukul 6 petang tadi dikeluarkan Presiden UMNO berkata tiada pun tak ada tiada pemimpin PAS berjumpa dengannya berkenaan untuk membentuk satu kerjasama ha, UMNO UMNO ingatlah apa yang sudah pernah terjadi bila anda bekerjasama dengan PAS anda juga kata Pas ni main banyak kolam Mau berulang lagi kah? Uh, mau berulang lagi kah perkara tu? Hmm. Dia mau fakat nasional pun dia mau uh, Pas Mau fakat nasional pun dia mau Perikatan nasional pun dia mau Entah-entah pakatan harapan pun Dia mau juga bekerjasama uh, Tidak ingatkan UMNO pada itu Kalau saya Kalau saya lah kalau saya jadi presiden Amlu, PAS mau jumpa saya bekerjasama pun saya tidak mau lah. Sudah tidak mau. Kenapa? Nah, saya tidak mau pisang berbuah 18 kali. Presiden Amlu Zahid Hamidi memaklumkan tiada pemimpin PAS yang berjumpa dengannya berkenaan kononnya membentuk satu kerjasama. Mereka tak jumpa dengan saya, kata beliau. Katanya di sebalik dakwaan. Nah, kononnya berlaku beberapa pertemuan di antara pemimpin Amlu dan PAS yang membincangkan kerjasama menjelang PRU 16 hmm, bincanglah pergilah bincang sebelum ini media menetik ketua penerangan PAS iaitu Ahmad Fadli Sari tentang pertemuan tidak formal membabitkan pemimpin utama kedua-dua parti yang dilihat mempunyai harapan dalam menyatukan kembali undi Melayu hmm, kalau pemimpin utama ni dua orang saja yang paling besar adalah Mamluk takkan pula tok mat pula jumpa pas bunyi sebunyi ah uh, takkan pula jadi begitu tak adalah zahid menyifatkan pertemuan tersebut jika ada pun itu pendekatan dibuat secara peribadi dan bukan rasmi uh, beliau ditemui selepas uh, perasmian pusat fisioterapi dan pemulihan sukan propen uh, zahid pada 8 Julai yang lalu mengumumkan amno tidak tidak Zahid pada 8 Julai dia sudah pun mengumumkan tidak akan bekerjasama dengan PAS selagi Hadi Awang menjadi presiden ha, nampaknya Hadi Awang yang masalah pada PAS ni kalau beginilah tidak akan bekerjasama dengan PAS selagi Hadi Awang presiden entah kenapa ha, tanyalah Hadi Awang terdahulu ahli majlis kerja tertinggi UMNO Puat Zarkashi berkata beliau percaya perjumpaan bual kosong itu mungkin melibatkan pemimpin yang digantung pemimpin yang dipecat atau masih ada keinginan balik ke mainstream UMNO ha. Ah. jadi ya, eh, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian kenyataan daripada Zahid Amidi selagi Hadi awang jadi presiden PAS janganlah bermimpi akan ada kerjasama tak ada kerjasama tadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa untuk tekan butang subscribe Like dan share Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku Kita jaga kita, bye oh, bye Salam sejahtera Malaysia Denyutnadi suara rakyat bergema di channel ini Berita tentang Berita tentang uh, PM Anwar Datuk Sri Anwar Ibrahim uh, Perdana Menteri kita Tumbang Letak jawatan Berita tentang kononnya Datuk Seri Anwar Ibrahim akan tumbang, akan letak jawatan kerana uh, ada ura-ura mungkin Barisan Nasional akan tarik eh, ini, uh, uh, tarik sokongan, Muhyiddin Yassin akan jadi perdana menteri ke 11 itu paling paling ditunggu-tunggu Setakat inilah saya nampak semua orang tunggu-tunggu ini. Tapi ya, saya ingin tekankan kepada anda, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian ini tidak akan berlaku ya ini tidak akan berlaku sehingga um, ada yang paling lucu oh, ada yang lucu juga sampai ada orang lucu saya rasa lucu orang beri komen kepada video saya kata begini uh, kalau Muhyiddin nak sumpah dia akan nak sumpah di mana di planet Marika di planet Pluto uh, ada lagi yang lagi lucu orang uh, kata Ya, dia akan angkat sumpah di istana negara, di tandas istana negara. <laughs> itu adalah komen-komen lucu lah. Okey, jadi saya dapat sahkan lah. Saya dapat sahkan kepada anda bahawa ah, semua itu tidak akan berlaku lah. Tidak akan berlaku. PM Anwar tidak akan tumbang untuk pada ketika ini. Ha, untuk ketika ini. Kalaupun UMNO, saya pun tidak tahu dari mana orang boleh belajar matematik salah ni. Saya pun matematik saya bukanlah cemerlang sangat, ah, ha? tapi saya pandai kira juga. Saya pandai kira juga kalau sekarang jumlah yang ada beri sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim itu kalau tolak dengan barisan nasional keluar daripada kerajaan pun tidak tumbang juga tidak tumbang masih ada majoriti muda jadi tidak pasti dari mana orang belajar ni guru mana yang ajar uh, siapa yang ajar durang ini sehingga durang pun percaya oh Allahu akbar oh uh, letak jawatan eh tak jawatan keluar daripada kerajaan oh ini akan tumbang mana mungkin berlaku ini soalan simple lah matematik simple saya fikir ni matematik darjah 2 ni takkanlah orang yang tere tere sampai boleh bagi ISO 14001 tak boleh fikir itu yang paling lucu lagi ada lagi yang lebih lucu nah kunun kununnya diberitahulah kepada mereka mereka yang tidak pandai paham paham ni apa yang tidak pandai paham paham ni diberitahulah bahawa kalau kita menang di PRK ni kita boleh ada harapan untuk tumbangkan kerajaan tukar kerajaan putrajaya ini lagi pelik saya tidak paham macam mana orang boleh percaya dengan cakap-cakap orang begini. Kalau tidak pandai, cakap lain tak pandai. Janganlah memandai-mandai. Ha, tidak mungkin akan ada perubahan. Ini tidak mungkin. Macam mana pun tidak akan berlaku. Ha, jadi tuan-tuan dan perempuan puan ha, heran jugalah. Ah ha, kalau anda pun heran, kalau anda heran juga sama seperti saya heran, mungkin anda boleh tinggalkan komen. Saya pun heran. <laughs> saya pun heran. Ya. Yeah? saya betul-betul hairan. Okey. So kita jumpalah. Kita eh kita jumpa, kita tunggulah apa yang berlaku. Dan nanti suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye. -bye. Salam sejahtera Malaysia. Nampaknya Sanusi makin banyak kes dia di mahkamah ni. Makin banyak ni. Makin banyak kes mahkamah Sanusi. Oh, memang hebatlah Sanusi ni memang hebat. Kalau dalam bab ini memang dia hebat. Hebat betul. Banyak dia punya kes mahkamah. Dan kebanyakan kes mahkamah dia ni melibatkan apa? Melibatkan mulut dia yang celupar itu. Ha. Nah, ya, terbaru untuk kes hasutan. Kes hasutan perbicaraan Sanusi. Ha. Yang ini adalah Uh, dia telah dituduh uh, dituduh uh, membuat hasutan hasutan tentang apa? Mari kita tengok dulu. Uh, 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 uh. Oh, dia telah dituduh menghasut uh, dan hukuman dia mengikut Section 4. Uh, didakwa mengikut Section 4 kurungan 1 kurungan B. Akta Hasutan 1948 dan beliau boleh dihukum mengikut Seksyen 4 Kulungan 1 Akta yang sama membawa hukuman maksimum penjara 3 tahun atau denda 5000 atau kedua-dua. Ha, jadi uh, mungkin 5000 ni sikit jelah. Tak ada pun celah-celah gigi je ni kalau 5000 tapi yang penjara tu. Ha. Kalau dah kena penjara semua dia punya hak keistimewaan boleh ditarik balik. Okey, jadi apa yang cerita tentang kisah hasutan ini? Perbicaraan Sanusi ditangguhkan. Perbicaraan kes Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor atas dua pertuduhan menghasut yang sepatutnya bermula pada 22 Julai yang lalu telah ditangguhkan ke September depan pertuduhan terhadap pemimpin PAS yang kontroversi itu berhubung isu pelantikan menteri besar Selangor dan penubuhan kerajaan perpaduan dalam satu ceramah politik. Ah ini memang teruklah Sanusi kena kali ini. Siapa yang buat laporan polis Majlis Dewan Diraja Selangor. Bukan calang-calang. Hakim Datuk Aslam Zainuddin menetapkan tarikh itu Selepas pihak pembelaan Sanusi menghantar representasi terbaru kepada Jabatan Peguam Negara pada minggu lalu, peguamnya iaitu Awang Amal Armada Jaya Awang Mahmud berkata pihak pembelaan percaya AGC memerlukan masa untuk mempertimbang representasi itu serta meneliti perkembangan baru dalam kes berkenaan. Jika mahkamah bersetuju, saya mencadangkan penangguhan selama 2 bulan untuk pihak-pihak mendapatkan maklumat penuh dan mempertimbang representasi ini kata kenyataan itu tambahnya lagi saya mohon ditetapkan tarikh untuk pengurusan kes dalam masa 2 bulan katanya lapor BH AGC pada Mei yang lalu mengesahkan telah menolak representasi yang dikemukakan oleh Sanusi bagi membatalkan dua tuduhan menghasut yang dihadapinya oleh ahli Dewan Undangan Negeri Jeneri itu pada 18 Julai 2023 Sanusi yang juga pengurusi Perikatan Nasional pian kedah mengaku tidak bersalah di mahkamah session selayang atas dua pertuduhan berkenaan. Kes itu kemudian dipindahkan ke mahkamah tinggi Shah Alam 1 Februari untuk uh, Februari yang lalu untuk dibicarakan. Ketua pengarah pilihan raya PAS itu juga mengumumkakan representasi kepada AGC untuk membatalkan dua pertuduhan dihadapinya tetapi representasi itu ditolak. Mahkamah sebelum ini telah menetapkan 23, 29 dan 30 hari bulan serta 5, 6, 9, 12 Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Belum pun belum pun bermulanya kempen untuk PRK Negeri Adun Negeri sudah ada keyakinan besar daripada kerajaan perpaduan bahawa tempat ini bakal dirampas oleh kerajaan perpaduan Adakah mereka boleh mengalahkan PAS bersatu Perikatan Nasional di Dunengiri? Uh, tinggalkan komen anda. Okey. So siapa yang sangat ber um, apa ni sangat sangat yakin bahawa uh, PAS akan kalah atau bersatu akan kalah di sana tidak lain tidak bukan bekas uh, bekas orang besar pas sendiri bekas orang besar pas sendiri yang memang sudah tahu selok belok pas macam mana yang sudah tahu permainan politik pas macam mana akhirnya dia kata yakin kerusi dun negeri milik perpaduan nah, ini dari harapan juga bertarik 22 Julai amanah yakin kerusi dun negeri milik perpaduan presiden amanah Datuk Seri Muhammad Sabu optimis kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Negeri mampu ditawan oleh Kerajaan Perpaduan saya tidak kisahlah siapa yang menang sebenarnya tapi saya suka kalau Kerajaan Perpaduan menang kenapa? supaya nanti nanti ada cukup pembangkang bertambah pembangkang di Dewan Undangan Negeri di di mana tempat negeri ini di Kelantan kalau tidak silap, kenapa supaya ada adalah semakin semakin bagus, semakin semakin padu lah semak dan imbang untuk kerajaan Kelantan tidaklah tidak tidak tiada yang bangkang, tiada yang sokong nanti semua sokong saja. Jadi katanya pakatan harapan melancarkan jentera seawal mungkin bertujuan untuk membolehkan gerak kerja disusun dengan kemas dan mantap. Dia kata, ya supaya apabila masuk tempo berkempen nanti Kita dapat bergerak seiring dengan parti-parti komponen Dalam kerajaan perpaduan bagi memastikan kemenangan Jentera pilihan raya PH Kelantan telah pun dilancarkan Dan saya yakin dengan gerak kerja barisan nasional Kerusi negeri ini mampu dimenangi semula, dia kata Saya ucapkan syabas dan tahniah kepada seluruh jentera pilihan raya PH Kelantan atas kesiapsiagaan ini katanya. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR telah menetapkan hari penamaan calon dan pengundian awal PRK Negeri masing-masing pada 3 Ogos dan 13 Ogos. Uh, jadi manakala 17 Ogos sebagai hari mengundi kerusi Dun Negeri menjadi kosong selepas Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah telah mengumumkan mengumumkan kekosongan selepas adun yaitu Muhammad Azizi Abu Naim digugurkan keahliannya oleh bersatu pada 13 Jun yang lalu pada 18 Julai lalu BN Kelantan mengumumkan Ketua Pemuda AMNO Negeri yaitu Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani sebagai calon PRK DUN Negeri kali ini kali ini Ketua Pemuda AMNO Negeri Amnu lawan bersatu kali ini. Ha. Tapi bersatu entah. entah aku pun tak tahu, tak paham juga kenapa bersatu tidak berani pakai lambang sendiri. Kenapa bersatu tidak berani pakai lambang Perikatan Nasional. Tapi pun mau pinjam juga lambang PAS. Ha, takut kalah. Ha? Takkan lah, takut kalah. Kan bersatu kuat. Ha. Buktikanlah tanpa tanpa terlalu. Uh, apa itu terlalu berharap sangat dengan PAS pun boleh menang uh, ini terpaksa pula pakai pakai apa tu terpaksa pula pakai um, logo logo daripada PAS entah kenapa mungkin anda tahu tinggalkan komen dan yang terakhir suara rakyat Berkembali channel ini jangan lupa tekan butang subscribe like dan share bye bye Salam sejahtera Malaysia Ternyata nanti suara rakyat bergembang di channel ini Ada juga kebenarannya Bila kawan saya kata Pas ni pelik sikit Kalau dia buat Tidak salah <laughs> Kalau dia buat tidak salah Malah nanti dia akan keluarkan banyak dalil lah. Banyak Banyak macam lah Dia akan keluarkan dalilnya Dia akan buat macam-macam lah Ya Macam-macam tapi kalau orang lain buat semuanya salah. Semua salah, tak ada yang betul kalau orang lain buat. Tapi kalau dia buat mesti ada dalilnya. Ah, uh, anda setuju kah dengan kawan saya punya kata itu? Kadang-kadang ada benarnya. Ha, termasuk satu ni lah. Ha, waktu DAP bersama dengan PAS, oh, okey je. Nama itu waktu itu kalau saya tidak silap nama dia Pakatan Rakyat. <laughs> waktu itu Pakatan Rakyat. Kalau saya tidak silap, pernah juga di dalam pentas ceramah duduk sebelah Lim Kit Siang adalah Tok Guru Hadi Awang. Kalau tersilap dia dialah kut. Uh, kalau saya tidak silaplah. Kalau saya silap bagi tahu ah. Tapi tiada pula orang bising. Malah a uh, walahul waktu itu semua okey ya? saja. <laughs> okey saja. Ya? Tapi ah uh, ni ada satu ni. Tiba-tiba saja bila Amnu bersama dengan Pas seolah-olah Malaysia ni bakal kiamat seolah-olah Malaysia ini bakal hancur lah, musnah lah, macam-macam lah. Ah, tiada pula pas DAP bising, tapi UMDAP semua bising. Ah, ini ketua UMNO Labuan ha, ah, kasih tempelak dengan ta, dengan kau kau punya pasal. Ah. Jadi walaupun sekalian apa pula kata anda? Kenapa dulu pas bersama DAP okey ja, <laughs> okey ja. Tapi sekarang UMNO dan DAP tak boleh bersama. Ha. Ah. Ketua UMNO Labuan Muhammad Rafi Ali Hasan telah timbul, telah muncul, tampil menempelak golongan yang bising sangat dengan kerajaan UMNO DAP atau UMDAP dalam kerajaan panduan. Katanya keputusan menjalinkan kerjasama itu bukannya disebabkan anak murid mau mengikut jangka guru. Sebaliknya ia untuk menyelamatkan parti katanya keputusan kita bersama dengan kerajaan perpaduan bukan pada waktu zaman kami bersetuju kerana menghormati titah daripada dipertuan agung dan untuk menyelamatkan negara yang tiada kerajaan ha, kemudian dia kata kita bergabung dengan DAP ini selepas pilihan raya umum, bukan sebelum pilihan raya betul atau tidak? Ha, betul lah. mana ada UMNO uh, jadi geng kepada Pakatan Harapan, terutamanya DAP dalam pilihan raya, tidak. Tapi hanya sanggup bekerjasama dengan DAP keselepas Agong mengeluarkan titah. Jadi menghormati titah Agong dan untuk menyelamatkan kerajaan Malaysia supaya ada kerajaan memimpin. Jadi UMNO bersamalah dengan DAP. Dulu PAS bersama dengan DAP, kenapa? Apa alasannya pula? Tapi, Nah, tapi waktu PAS dan DAP bersama dengan DAP. Adakah orang Bising? Adakah pemuda-pemuda Amnu -pemuda Bising? Soal beliau dalam satu video di TikTok Amnu Labuan. Muhammad Rafi turut mengimbas kembali tentang PAS dan DAP yang pernah duduk serumah. <laughs> duduk serumah satu ketika dulu. Itu bila? Tahun 2004. Mungkin sudah lupa mungkin tok guru Adi Awang sudah lupa kesian dia. Ha, mungkin juga walaun pun sudah lupa, mungkin juga walaun tit pun sudah lupa, mungkin juga orang-orang pas ni cepat lupa. Ha, 2004 sudah lama. Tahun 2004, 2008 pas duduk satu rumah dengan DAP. Tidur satu bantal, susun strategi mau kalahkan AMNO Barisan Nasional. Ha, ada orang ada orang bising. Ada keluar perkataan pas DAP, tak ada. Hmm, 2018, bersedap waktu bersatu dengan PAS ada orang bising UMDAP semua orang bising yang paling bising kita pula adalah UMNO yang paling bising daripada yang di luar ha, yang paling bising kita pula dalam UMNO yang paling bising daripada orang di luar tempelak beliau lagi ha, jadi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian ha, itulah yang terjadi sila tinggalkan komen untuk mendapatkan berita atau cerita lengkap tentang ini anda boleh masuk di dalam harapan 22 Julai tajuk dia tiada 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 pula pas di AP tapi UMDAP semua orang bising tempelak ketua AMNO Labuan. Ha, kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Ha, adanya tadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita teruskan, saya nak minta tolong untuk anda tinggalkan komen Uh, adakah anda suka kerajaan yang ada sekarang ini tinggalkan komen juga apa pendapat anda dengan pembangkang yang ada sekarang ini adakah pembangkang-pembangkang ini betul-betul jujur adakah pembangkang-pembangkang ini betul-betul ikhlas hatinya adakah mereka betul-betul uh, orang kata uh, Uh, suci, murni, mulus tak ada dosa dan sebagainya uh, anda boleh tinggalkan komen anda tapi janganlah mengutuk-ngutuk ya. jangan memfitnah jangan mengutuk, jangan juga keluarkan kata-kata yang tak baik uh, anda boleh komen Okay, so terbaru ada satu pendedahan yang cukup dahsyat ini cukup dahsyat. Saya fikir pemimpin-pn ini akan bingung, pening kepala juga lah. Saya, so, apa biasalah? Siapa yang nak masuk politik, mau tidak mau, kamu akan jadi eh, sasaran. Akan jadi sasaran kepada paparazi. Ya, dulu paparazinya hanya wartawan tahu. Sekarang paparazinya bukan hanya wartawan. Malah seluruh netizen akan jadi paparazi. Oh, malah paparazi dari netizen tu lebih hebat kadang-kadang lebih hebat daripada apa daripada pemberita sekalipun oh, terbaru ini ada satu pendedahan terbaru ya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian kereta hebat betul tapi sebelum itu saya nak tanya saya mau tanyalah apa benar maksud zuhud ini apa maksud zuhud ini sampai saya pun tidak tahu apa ini zuhud maklumlah saya ni budak, budak baru baru belajar jadi ada istilah-istilah yang saya tidak, tidak pernah dengar contoh yang saya pernah dengar ni zuhud apa ini zuhud z u h u d zuhud ha. ramai teruja lihat koleksi kenderaan zuhud pemimpin PN ini oh ini daripada harapandeli.com tarik dia 23 Julai ini dia oh gambar dia cantik gila kereta ni kereta Ford tular sejumlah uh sejumlah banyak ni sejumlah koleksi kenderaan bukan kelas maharin yang dikaitkan dengan seorang pemimpin perikatan nasional keupayaan pemimpin berkenaan dalam memiliki kenderaan-kenderaan terbabit telah mengundang persoalan sehingga ada yang mengaitkan dengan suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM Menurut perkongsian daripada seorang pengguna X Dulunya Twitter, sekarang X Iaitu @saiful_adn, ADN Dapat dilihat kereta dan motosikal Kereta dan motosikal berkuasa tinggi Berkuasa tinggi itu Yang juga memiliki nombor pendaftaran kenderaan yang cukup istimewa ha, Gambarnya ini Itu ha. Saya Semakan daripada harapan Delhi, mendapati bagi model motosikal otomatik AT di bawah siri Honda X ADV yang terpampang di media sosial itu harganya itu bermula daripada 63,299 63299 uh, ini bukan motosikal kelas maharin mungkin dia ada bisnes kot susulan itu rata-rata menyendir sikap zuhud pemimpin berkenaan malah mencadangkan penduduk di negeri yang dikuasai PN itu bersepakat membaca doa kunut nazilah tidak kurang juga yang secara sinis berkongsi gambar penyokong pembangkang yang umum di Geralua Laun hanya mampu menunggang motosikal kapcai kapcai sambal menjual akbar rasmi pas harakah ah. salam sejahtera Malaysia masih lagi misteri sampai sekarang ya tuan-tuan dan perempuan Apa sebenarnya yang terjadi di antara ber, e, PAS dengan Mat Sabu Sebab Mat Sabu kan dulu orang kuat PAS Kenapa dia sanggup untuk tinggalkan PAS Dan kemudian dia tubuhkan parti yang disebut sebagai parti amanah Jadi ramai orang nak tahulah Apa sebenarnya yang berlaku Apa rahsia di sebaliknya Mungkin anda tahu salah satu rahsia itu Anda boleh tinggalkan di ruang komen apa sebenarnya terjadi di antara PAS dan Mat Sabu, Menteri Pertanian kita sekarang apa sebenarnya yang terjadi dan sekarang ini ada satu artikel yang saya ingin kongsikan kepada anda tajuknya, tinggalkan PAS dan mewujudkan amanah langkah bijak Mat Sabu 23 Julai 2024 oleh Akmal Manaf seorang tiktokers yang dikenali sebagai Abang Botak menyifatkan tindakan Presiden Amanah Datuk Seri Muhammad Sabu meninggalkan PAS pada satu ketika dahulu sebagai keputusan yang tepat lagi bijaksana ini kerana katanya pencapaian demi pencapaian yang telah ditunjukkan oleh Muhammad atau lebih dikenali sebagai Abang Mat dalam mengemudi kementeriannya iaitu Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM Ah, kata TikTok itu memang berbaloi guys Satu keputusan besar yang diambil oleh Abang Mat Satu ketika dulu Untuk meninggalkan parti PAS dan mewujudkan parti Amanah Adalah keputusan yang amat bijak dan tepat sekali Adakah anda setuju dengan kalimat itu? Jika anda setuju, anda tinggalkan komen Ah, Bagus juga lah Abang Mat yang menjadi Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makan Makanan pada hari ini telah pun menampakkan hasil yang cukup-cukup baik dan memberi manfaat kepada seluruh rakyat Malaysia ketika kita memerlukan seorang pemimpin yang telus dan bekerja kuat. Haa, jadi harap-harap lepas ni Mat Sabu dapatlah ISO 14001 ya. Eh? Bukan setakat orang semenanjung saja. Manfaat mendapat manfaat daripada inisiatif-inisiatif KPKM ini malahan rakyat Sabah turut mendapat limpahan dan merasa manfaat tersebut pujilah itu kepada Muhammad ha, betul tak betul? saya rasa betul orang Sabah, saya orang Sabah saya pun sendiri nampak bagaimana orang-orang petani-petani di Sabah mendapat manfaat daripada inisiatif-inisiatif kementerian daripada Mat Sabu memang terbaik ha, malah dalam video yang sama lelaki itu juga turut menyebut tentang gerak kerja daripada Muhammad yang juga adalah ahli parlimen dari Kota Raja itu. Katanya hari ini YB Mat Sabu menyatakan begitu optimis untuk mendapatkan dana tambahan bagi menambah baik sistem pengairan di Jelapang Padi di mana? Di Kota Belud, di Sabah atau ha, di mana akan mencapai sasaran 10 tan pengeluaran padi yang mana berlaku sekarang peningkatan 2 hingga 4 tan per hektar per musim. Dengan dana tambahan itu dapatlah diperkuatkan lagi, diperluaskan lagi program SBB Smart Sub Sub Sawah. Ini yang telah terbukti hasilnya yang begitu memberansangkan. Ini kita pujilah Abang Mat kerana berani meninggalkan pati pas suatu ketika dulu dan hari ini dapat menabur bakti dan memberi manfaat kepada semua rakyat Malaysia. Steady ya Muhammad. Salut kata lelaki itu sebelum mengakhiri videonya. Saya setuju. Oh, antara banyak-banyak yang saya setuju, ini saya setuju. Kerana apa? Di Sabah sendiri kita boleh nampak. Uh, lah ni semua orang di Sabah. Uh, terutama di tempat saya sedang sibuk dengan mengurus padi, mengurus insentif, mengurus macam-macam urusan. Kenapa? Adalah adanya bantuan-bantuan yang sangat baik daripada kerajaan. Kerajaan yang dulu pernah buat, ada yang dia pernah buat, ada yang dia tak pernah buat. Ada yang buat semacam melepas batuk di tangga, uh, cakap saja, uh, janji saja. Tapi pelaksanaan tidak. Sekarang sudah nampak pelaksanaan. Dan yuk nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Dengar nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ada satu tajuk artikel berita yang cukup mengejutkan saya. Anda tinggalkan komen apa pendapat anda dengan tajuk berita ini. Yaitu PAS sedang diperalatkan bersatu. Betulkah bersatu sedang memperalatkan pas Betulkah bersatu sedang tunggang pas Tapi kalau betul takkanlah pas tak sedar Takkanlah pas terus membiarkan dia diperalatkan oleh bersatu Untuk kepentingan politik bersatu tak orang-orang bijak macam Hadi Awang, macam tuan guru apa tuan Ibrahim Tuan Man ya kan sampai bagi sijil ISO mesti ya orang ini hebat, pandai, bijak. Hmm. Takkanlah mereka tak sedar. Mereka sedang diperalatkan kalau betul pas sedang diperalatkan oleh bersatu. Nah, ini daripada harapan Delhi. Walaupun Muhyiddin pernah berkata, maksud PAS itu adalah parti ajaran sesat dulu Muhyiddin pernah cakap rupanya. <laughs> Mahadir mengkritik PAS. Punca berlaku peristiwa mamali Wan Ahmad Faisal pula pernah berkata penyokong PAS bodoh. PAS tetap menerima mereka. Ah ini satu ketika dulu. Mungkin sudah dilupakan tapi orang-orang di Malaysia tidak akan lupa itu. Sebab kenapa? Di dirakam, ditulis, di apa di newspaper, di YouTube mungkin pun ada ketika Muhyiddin Yassin kata apa? Ketika dia kata PAS itu parti ajaran sesat. Ketika waktu Mahadil mengkritik PAS, kononnya punca uh, peristiwa mamali. Kemudian Wan Ahmad Faisal pula pernah kata penyokong PAS ni bodoh. Jadi sekarang siapa yang bodoh? <laughs> ini lucu. Sedangkan walaupun Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak pernah menyesatkan PAS, DAP pun tidak pernah memperbodohkan penyokong PAS atau membodohkan penyokong PAS. Amanah pun tidak pernah pun untuk membinatangkan PAS. Ketiga-tiga parti ini tetap dianggap musuh. Entah tiba-tiba Mahadir jadi kawan. Ahmad Faisal yang kata penyokong PAS itu pun jadi kawan Muhyiddin yang kata PAS itu maksudnya parti ajaran sesat pun jadi kawan Sebenarnya Muhyiddin sangat licik dalam permainan politik Muhyiddin menggunakan Tun Mahathir untuk menjatuhkan Tun Abdullah Badawi Sehingga Pak Lah menzahirkan duka cita sikap Muhyiddin itu di pentas terbuka Kemudian Muhyiddin cuba menjatuhkan Najib Kononnya Case 1MDB Sebelum dijatuhkan Najib telah pun bertindak lebih awal menjatuhkan Muhyiddin daripada kerusi timbalan Perdana Menteri Tidak berputus asa Muhyiddin sanggup menyembah Anwar di penjara Isan Anwar merestukan bersatu untuk bersama dengan Pakatan Harapan Selepas PH berjaya memenangi PRU14 Muhyiddin mungkin nanti mahadir dan Anwar Akhirnya dia menjadi Perdana Menteri sebenarnya bersatu tidak pun mampu untuk memenangi satu pun kerusi tanpa pas. Jika tidak percaya, cubalah pas ambil sikap lepas tangan untuk PRK yang kiri bersatu akan kena TKO, confirm plus guarantee. Ketika Muhyiddin menjadi Perdana Menteri, dia tidak lantik timbalan Perdana Menteri dari PAS. Malah Muhyiddin tidak pun mempercayai ulama PAS untuk memegang portfolio Menteri Agama. Mungkin Muhyiddin masih yakin kenyataannya bahawa PAS ini bermakna parti ajaran sesat. Tapi bila dah jadi kerajaan, bersatu pula yang banyak bolot jawatan penting dalam kabinet. Manakala PAS hanya diberi jawatan berportfolio rendah dan jawatan pengerusi GLC saja. Bahkan, semasa Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri pun, dia lantik Ismail Sabri dari UMNO sebagai TPM. Ha, bah sedangkan Amnu bukannya sebahagian daripada perikatan nasional, mengapa tidak dilantik calon daripada PAS? Dan berpelbagai skandal mahkamah memimpin, pemimpin-pemimpin daripada bersatu dari presiden hingga naib presiden mereka yang melibatkan anak dan menantu dilihat PAS menjadi tukang cuci dosa-dosa tersebut. Ha, saya tertarik dengan ulasan veteran daripada Amnu Mustafa Yaqub B yang bersatu yang menyifatkan bersatu ini tidak mampu bertanding atas kekuatan sendiri, tetapi terpaksa menumpang kekuatan satu kutunya yaitu PAS. <gifat> bersatu terpaksa pula menggunakan logo PAS untuk bertanding di PRK Dunenggiri Negeri yang akan diadakan 17 Ogos ini. Bersatu tak berani menggunakan logo sendiri atau logo perikatan nasional di negeri Sebab mereka tahu pengundi PAS tidak akan mengundi calon bersatu. PAS dan PN hanyalah kuda tanggungan tunggangan bersatu di mana mereka digunakan untuk menggerakkan jentera bagi pihak bersatu. Maklumlah, bersatu bukannya ada kekuatan jentera pun. Nampak tak betapa hinanya kedudukan PAS dalam PN? eloklah pas tunggang agama Bersatu pun tunggang pas Kata uh, tulisan ini okay, Jadi anda boleh baca ini Di apa ni, di harapandeli.com 23 Julai 2024 Ditulis oleh Norman Radzuan Tajuk dia Pas sedang Diperalatkan bersatu Apa pendapat anda dengan tulisan ini Apa pendapat anda dengan tulisan ini Anda boleh tinggalkan komen Dengan Nadia Suara Rakyat Bergema di channel ini Bye bye Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Sejak sekian lama Sejak sekian lama Orang bertanya-tanya Betulkah UMNO akan keluar dari kerajaan ni <tuh> Betulkah kerajaan ini akan tumbang Kalau UMNO keluar ha, Soalan itu pertama Betulkah Amnu mau keluar dari kerajaan. Betulkah Zahid Hamidi akan bawa semua MP dia, semua menteri dia letak jawatan dan jadi pembangkang? Ha, betulkah? Yang kedua, ha, yang kedua ialah ha, betulkah ha, betulkah bahawa mereka akan letak jawatan semua menteri-menteri Amnu? -menteri ha, ingat, Amnu tidak kuat macam dulu ya. Amnu bukan macam dulu lagi. Pernah dulu kalau anda masih ingat, saya pun masih ingat waktu itu saya sudah cukup dewasa. Sekarang ni dah 40 lebih umur, jadi sudah cukup dewasa lah. Ah, ha? cukup, cukup dewasa. Um, waktu itu ada istilah begini. Waktu itu, waktu itu, waktu ketika Amnu masih kuat. Ada istilah kata begini. Apa pun yang Amnu letak, letak batu, kalau letak kayu, kalau letak uh, apa sejalah diletak, di mana-mana. Waktu masih kuat dulu tu batu pun boleh menang, kayu pun boleh menang, tunggul kayu pun boleh menang. Kura-kura kalau letak jadi calon pun boleh menang dalam pilihan raya waktu itu. Tapi sekarang tidak lagi. Sehingga baru-baru ini ada juga artikel kata begini, kalau AMNO tidak bekerjasama dengan mana-mana parti, tidak bekerjasama ataupun dia uh, bertanding secara solo untuk pilihan raya umum ke-15 nanti, uh, menurut artikel itu kata tidak ada harapan untuk UMNO untuk menang besar lagi Silap-silap Zahidah Midi boleh kalah Silap-silap uh, Tok Matasan boleh kalah Silap-silap Siapa lagi? Uh, yang besar-besarlah Boleh kalah Silap-silap Tumbang dan uh, Apa ni? Boleh pupus UMNO ni uh, Sebab sekarang UMNO bukan macam dulu lagi Ya, jadi kerana itu ya Tuan-tuan dan perempuan kalaulah UMNO keluar daripada kerajaan ini pada pendapat saya pertama kerajaan tak tak perlu tak perlu risaulah tidak perlu risau pun kalau dia keluar pun kerajaan tetap ada majoriti muda kerajaan madani ini datuk sri anwar ibrahim tetap ada majoriti muda dan belum tumbang ah, tapi dia ya, dapat disahkan tidak ada lagi majoriti dua pertiga Risikonya kepada Datuk Seri Ibrahim hanya satu, yaitu ketika pembentangan rang undang-undang pembekalan kalau tidak ada sokongan, dia mungkin terpaksa letak jawatan. Nah, tapi nah, untuk kata otomatik, otomatik kerajaan Madani itu bang itu tidak mungkin berlaku. Ya? Jadi menteri-menteri AMNO -menteri saya fikir tidak akan begitu mudah untuk meletak jawatan. Bukan mudah lagipun ramai orang lagi berbaris menunggu kalau semua menteri amino keluar oh bagus jugalah ada peluang untuk DAP ada peluang untuk Amanah untuk isi tempat mereka ha ini pun sebenarnya uh, boleh dikatakanlah ini di, boleh dikatakan uh, hasil daripada persefahaman yang baik dalam kerajaan perpaduan Walaupun AMNO taklah besar mana kemenangan dia, tidak macam dulu maksud saya, tidak macam dulu kemenangan itu tapi mereka tetap dihargai oleh kerajaan yang ada sekarang. Sampai mereka tetap diberikan banyak jawatan dalam kerajaan. Timbalan Perdana Menteri dari mana? Timbalan Perdana Menteri daripada AMNO. Ha yang sepatutnya boleh saja daripada DAP tetapi kerana strategi politik menunjukkan bahawa mereka ini sepahaman ada perpaduan maka okeylah bagilah dekat Datuk Seri Zahid Abidi Ah, jadi maksud kata begini UMNO kena sentiasa ingat bahawa mereka ada sekarang ini menjadi kuat semula bolehlah dikatakan semakin uh, mengorak langkah untuk menjadi kuat kerana mereka ada satu gabungan persepahaman politik dengan Pakatan Harapan yeah? jadi hanya satu saja, hanya satu peluang untuk AMNO dapat menang, ialah dengan bekerjasama dengan Kerajaan Perpaduan, uh, dengan Pakatan Harapan kalau tidak, UMNO tak akan boleh kalahkan PAS. Itu for sure lah. UMNO susah untuk kalahkan PAS. Nah, kalau satu lawan satu, UMNO lawan PAS, memang belum tentu UMNO boleh menang. Ah, okay. Walaupun di tempat DAP, walaupun di tempat yang, apa nama itu, uh, di tempat yang bukan pas yang menguasa. Hmm, apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergemah di channel ini Ok, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Sepanjang beberapa hari ini Perkara yang amat, amat, amat hangat di seluruh berita Ataupun semua penganalisis kah, pengulas politik kah Ialah tentang di mana adanya konon-konon konon kononlah lah, ura-ura lah konon-kononlah cerita khabar anginlah yang mengatakan MCA dan MIC keluar daripada Barisan Nasional. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, itu hanya berita khabar angin. Walaupun begitu, malam ini, hari ini, pagi ini, hari ini, petang ini, apa-apa sajalah masa yang anda tonton video ini, saya ingin nyatakan bahawa uh, tidak ada keuntungan pun kalaulah MCA dan MIC keluar daripada Barisan Nasional. Apa keuntungan bagi mereka? Mungkin anda boleh berikan komen. Apa pendapat anda? Sekiranya MCA keluar daripada Barisan Nasional, adakah adakah yang sanggup untuk menerima mereka sebagai satu uh, gabungan politik rakan politik di dalam gabungan. Sanggupkah Perikatan Nasional ambil MCA? Ha. ...sanggupkah Perikatan Nasional untuk ambil MIC? Dan apa kelebihan MCA dan MIC kalau keluar daripada kerajaan? Tidak ada sebenarnya. Jadi, tidak ada apa-apa gunanya untuk Barisan Nasional... Uh, ...kerugian ke, keuntungan ke, kalau uh, MCA dan MIC keluar daripada Barisan Nasional. Kerugian tidak pada uh, UMNO tidak juga kepada kerajaan ini kerana MIC dan MCA mereka hanya ada berapa kerusi dalam parlimen tidak pun sampai 5 kerusi dalam parlimen hanya berapa saja MIC berapa kerusi dalam parlimen tidak akan menggugat apa-apa tidak akan menjadikan uh, kerajaan yang sekarang ada ini tumbang ha? apalagi kalau tukar kerajaan tidak akan tidak mungkin akan berlaku walaupun nah, Sebenarnya, secara faktanya pun, andai kata barisan nasional semua keluar daripada kerajaan pun, kerajaan Madani ini tidak akan tumbang pun. Tetap akan kekal menjadi kerajaan. Sekurang-kurangnya sampai pada PRU 16 nanti. Nah, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Jika begitu, apa sebenarnya sebab untuk barisan nasional uh, kehilangan MCA dan MIC tidak ada apa-apa sebab pun lainlah uh, lainlah kalau kita cakap tentang AMNO mungkin mereka kecewa tentang Najib Razak mungkin mereka kecewa tentang banyak perkara perkara yang mungkin saja tapi untuk MIC dan MCA tidak ada apa-apa isu pun yang mereka boleh timbulkan uh, mereka malah perlu bersyukur berterima kasih kepada kerajaan ini kerana walaupun jumlah mereka yang sedikit macam tu pun tapi tetap dianggap amat penting oleh kerajaan Madani ini. Ha. Jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, pada pendapat saya. Pada pendapat ini pendapat saja ya. Semua orang ada pendapat masing-masing. Anda boleh bantah, Anda boleh bangkang pendapat yang saya utarakan ini terpulang kepada Anda sekiranya so, MIC dan MCA nak keluar kalau pendapat saya UMNO tak payah nak tegih-tegih pun uh, UMNO tak payah nak tegih-tegih pun untuk pujuk uh, MCA atau MIC ni biar pergi kat mereka lah mereka nak pergi bergabung dengan uh, PAS kah nak bergabung dengan aa uh, Bersatukah terpulanglah Mau buat pergabungan baru Kalau sekarang ini ada perikatan nasional Mungkin selepas ini ada perikatan paling nasional ha, Tak kisahlah ha, Yang penting pada pendapat saya Kalau mereka nak keluar biar pergi depa depan Biar pergi depan ha, Mungkin mereka suka untuk jadi pembangkang Dipersilakan Tapi setakat ini semua itu hanya kabar angin Dan kalau mereka keluar pun Tiada apa-apa pun kerosakan kepada kerajaan ini ha, jadi apa pendapat anda sila tinggalkan komen anda sekiranya MCA dan MIC mau keluar apa pendapat anda betul kan mereka mau keluar ha, mungkin anda ada sumber yang lain yang mengatakan mereka mau keluar hmm, tapi pada pendapat saya tidak akanlah mereka keluar untuk setakat ini kerana tidak ada apa-apa keuntungan pun ha, dan saya fikir UMNO tidak akan tergugat pun UMNO tidak pun rasa kecil hati kalau mereka keluar tinggalkan komen tekan butang subscribe denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini bye bye Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergemah di channel ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Sepanjang beberapa hari ini, perkara yang amat, amat, amat hangat di seluruh berita ataupun semua penganalisis kah, pengulas politik kah ialah tentang di mana adanya konon-konon konon-konon lah, ura-ura lah konon-konon lah, cerita kabar angin lah yang mengatakan MCA dan MIC keluar daripada barisan nasional Tuan-tuan dan Puan-puan yang dihormati sekalian Itu hanya berita kabar angin Walaupun begitu, malam ini, hari ini, pagi ini, hari ini, petang ini Apa-apa sajalah masa yang anda tonton video ini Saya ingin nyatakan bahawa uh, tidak ada keuntungan pun Kalaulah uh, MCA dan MIC keluar daripada Barisan Nasional Apa keuntungan bagi mereka? Mungkin anda boleh berikan komen Apa pendapat anda? Sekiranya MCA keluar daripada Barisan Nasional, adakah, adakah yang sanggup untuk menerima mereka sebagai satu uh, gabungan politik, rakan politik di dalam gabungan? Sanggupkah Perikatan Nasional ambil MCA? Ha. sanggupkah Perikatan Nasional untuk ambil MIC? Dan apa kelebihan MCA dan MIC kalau keluar daripada Kerajaan? Tidak ada sebenarnya. Jadi tidak ada apa-apa gunanya untuk barisan nasional uh, kerugian ke, keuntungan ke, kalau uh, MCA dan MIC keluar daripada barisan nasional. Kerugian tidak pada AMNU, uh, tidak juga kepada kerajaan ini kerana MIC dan MCA mereka hanya ada berapa kerusi dalam parlimen. Tidak pun sampai 5 kerusi dalam parlimen, hanya berapa saja MIC berapa kerusi dalam parlimen. Tidak akan menggugat apa-apa. Tidak akan menjadikan uh, kerajaan yang sekarang ada ini tumbang. Ha? Apalagi kalau tukar kerajaan, tidak akan. Tidak mungkin akan berlaku. Walaupun, nah, sebenarnya, secara faktanya pun, andai kata barisan nasional semua keluar daripada kerajaan pun, kerajaan Madani ini tidak akan tumbang pun tetap akan kekal menjadi kerajaan sekurang-kurangnya sampai pada PRU 16 nanti tuan-tuan ha, dan perempuan yang dihormati sekalian jika begitu apa sebenarnya sebab untuk Barisan nasional uh, kehilangan MCA dan MIC tidak ada apa-apa sebab pun lainlah Uh, lainlah kalau kita cakap tentang UMNO mungkin mereka kecewa tentang Najib Razak mungkin mereka kecewa tentang banyak perkara-perkara yang mungkin saja tapi untuk MIC dan MCA tidak ada apa-apa isu pun yang mereka boleh timbulkan uh, mereka malah perlu bersyukur, berterima kasih kepada kerajaan ini kerana walaupun jumlah mereka yang sedikit macam itu pun tapi tetap dianggap amat penting oleh kerajaan Madani ini. Ha. Jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, pada pendapat saya, pada pendapat ini pendapat saja ya. Semua orang ada pendapat masing-masing. Anda boleh bantah, Anda boleh bangkang pendapat yang saya utarakan ini terpulang kepada Anda. Sekiranya MIC dan MC nak keluar kata pendapat saya, Amnu tak payah nak tegeh pun, Amnu tak payah nak tegeh pun untuk pujuk uh, MCA atau MRC ni biar pergi kat mereka lah mereka nak pergi bergabung dengan uh, PAS kah nak bergabung dengan bersatukah bersatu kah terpulang lah mau buat pergabungan baru kalau sekarang ini ada perikatan nasional mungkin selepas ini ada perikatan paling nasional ha, tak kisahlah ha, yang penting pada pendapat saya kalau mereka nak keluar biar pergi depa biar pergi depa ha, mungkin mereka suka untuk jadi pembangkang dipersilakan tapi setakat ini semua itu hanya kabar angin dan kalau mereka keluar pun tiada apa-apa pun kerosakan kepada kerajaan ini ha, jadi apa pendapat anda sila tinggalkan komen anda sekiranya MCA dan MIC mau keluar apa pendapat anda betul kan mereka mau keluar ha, mungkin anda ada sumber yang lain yang mengatakan mereka mau keluar hmm, tapi pada pendapat saya tidak akanlah mereka keluar untuk setakat ini kerana tidak ada apa-apa keuntungan pun ha, dan saya fikir UMNO tidak akan tergugat pun UMNO tidak pun rasa kecil hati <laughs> kalau mereka keluar tinggalkan komen tekan butang subscribe dan nyut nadi suara rakyat bergema di channel ini bye-bye